ya semua, baiklah. Nah, jangan lupa kita kembali lagi. Ayo, nah, saja. Ya, saya ingat. Saya nak Hang dua mai sungai. Dua. Sungai datang. Hah? Mana mai sungai? Ayo macam macam. Ada sungai, Pak? Ya, macam dua. Saja. Ya, sila nak ada bijakan. Tujuh kan dah. Kek mana? Mana mai kopinya? Ko. Ko. Masih enggak lama, belum? Yo, masih. Mas Tel babu ramai ke sunjo. Pokangin mainan nang nah. Eh, indung kada nang deh. Hah? Ubi alis sungai mah. Yo, cari kasih. Mas sungai, mai ke sunjo. Kamari deh, ben suinga ya, beko sangkara bete, tau kemen kana ya bingna. Sang bisa mana lah? Mira kau nak sana rasa pulang sungai kau dah? Mana lagi? Mana nak ni? Mana di Christmas ni gimana kalau pura? Bisa. Ansing kalah mah? Ansing kalah mah. Kau deh. Pasang di sini lah. Terima kasih nama mizal deh. Ya lama lah. Batat deh. Mabu. Satu. Kray. Hari tu jadi gimana sahaja. Makan kalah jok. Oh, eh mizal kan kalah nunggu mah. Kalah. Kamu kan nunggu saja. Ayo kami. Ya dah dulu. Kau boleh tukar barang. Oh ya. Cik kumja. Oh ya, oh ya. Di sini asal nunggu ya. Jom biji biji ni pengsa. Biasa nak kita kita mata. Hindu jatrang jom. Hindu ramsa. Ya, konsep yang ada saja di sini Hindu Hindu jatuh ya konsep ni bapa cakap. Ya, konsep ni bapa cakap nampi jatuh kami. Mana sang dua macam sini ya? Nada tangan cukup nih. Ya, mana? Ya, kita cari cukup cukup mandi. Oke. Ya, kita mandi. Sing kalau. Oi bro, mai ke sini ya? Ayah, nanti mereka sekap sekian saksan. Ya, works go. Tunggu nih kasih lu kita. Iya deh. Nggak kita nih deh. Bijak semua sangja, salam semua nasi kopi ya. Salam udah mana sana nana. Deh, mandi dong deh bijak, kamu kai. Ya, ada. Mak deh, pengalian mak kita apa? Ada. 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 Masih ada? Isal pendap leh sungai mah? Anjung alam elaksinya? Anjing alam bijak sama dah? Kalian dua mana sih dia? Tawa kalah kalah lah. Eh, sendal gua ya, government ke barang dia sih longnya ada. Oh ya. Ini bi government ke barang Christmas tu mah kalian dong dah. Nangnya asih. Oh, jadi mudi ni kamu kena. Jadi, sana negeri. Nampak, mungkin mesti gisik gisik nak kan, bah? Ayo nak kalian gisik lagi, bah? Mesti nak. Mungkin mesti level ni wadah tu. Nak ni hasilan? Nak sungguh hasilan? Tidak sungguh pemain gen. Kau kucing tak? Siapa? Wah, nak yang ngakon? NBB government kian Christmas tu kalian ko siapa? Kalah kalau bisa. Christmas tu nanti jangan lah, ya semua deh.
가랜 동자님은? 뭐야? 나라 말해서 가스캔이야. 뭐야? 나무나. 뭐야?